Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Nah itu kan saya ada buat unboxing barang-barang DIY tu. Jadi pada akhir video tu saya ada nak bagi tahu, saya nak tunjuk macam mana barang-barang yang saya letak dalam kereta tu. Jadi hari ni saya nak tunjuklah. Video ni ringkas je. Saya nak tunjuk bagaimana barang-barangan tu saya letak. Okey, jom kita start dengan barang yang pertama. Barang yang pertama, barang ni yang saya beritahu tu hari tu barang penyangkut. Yang saya beritahu tu kan dia boleh berpindah randah. Jadi kita cabut ni, kita pergi ke sini, masuk ke sini, cabut ni, masuk ke sini, ataupun kita pergi ke sini, masuk ke sini. Jadi boleh je mana-mana. Okey, jadi itulah barang yang pertama. Jom kita pergi ke jom kita pergi ke barang yang kedua. Okey. Okey guys, barang yang kedua pula iaitu phone holder. Phone holder saya letak kat sini jelah. Phone holdernya begitulah keadaannya, phone holder. Jadi begitulah. Barang yang ketiga ni yang saya bagi tahu yang boleh letak phone apa semua tu. Jadi inilah barang yang ketiga. Barang yang keempat ada kat sini. Sekejap eh. Barang yang keempat ni ada, saya boleh letak kat sini ke, letak kat sini ke. Jadi tengoklah nanti pilihan dia bagaimana. Nanti next video nanti saya tunjuklah. Kalau ada saya letak barang tu, saya beritahu dekat korang. Okay. Jadi begitulah saya letak barang dalam kereta. Just and simple, cara yang simple je lah. Letak je, just plug and play je. Letak. Jadi mengikut kesesuaian anda. Jadi next video kalau saya ada beli barang DIY ke, kedai RM2 ke, saya akan share dekat anda semua. Okay. Jadi saya rasa simple je video ni, vlog yang simple je. Jadi saya rasa setakat tu sahaja daripada saya. Harapnya korang boleh subscribe, komen, like dan share. Terima kasih guys. Kita jumpa dalam video lain hari. Bye bye.